Okay, salam semua. Kami ada beli X-ray film yang expired ataupun yang sudah kuno, sudah expose punya lah, atau yang reject pun boleh. Macam ni industri punya, yang ni tak expired punya. Yang ni medical, dulu punya, zaman dulu punya, yang ni tak belum punya. Yang ni tak expired pun boleh. Okay, macam ni, ini industri punya, ini semua expired film. Medical, untuk medical punya, kalau filem personal sendiri punya tak boleh sebab kuantiti sikit sangat, kita beli kena ada kuantiti lah. West Malaysia, tengok mana-mana kita pun boleh pergi kalau ada kuantiti. Industrial ataupun itu medical. Yang ni contoh lah, ini industrial punya. Kalau ada NTT technician, fabricator kalau ada yang simpan banyak filem ni, kalau nak jual boleh kontak saya. Ini semua tak export punya. Ini semua NDT industri punya. Yang ni medical. Yang ni jenis start room lah. Jenis start room, yang ni medical juga. Yang ni CR filem. Yang ni, ini start room filem yang expired punya. Ini casing pun belum buka lagi. Okay, sembah macam ni. Kalau ada filem yang ni ada kuantiti banyak, minat nak jual boleh contact saya. Thank you.